Empat lelaki yang ditahan reman berhubung insiden membaling bom petrol di hadapan pintu pagar ibu pejabat polis daerah IPD Kuala Muda Kedah Sabtu lalu dibebaskan dengan jaminan polis. Tempoh reman keempat-empat suspek tamat hari ini. Sabtu lalu, dua petugas pos pengawal IPD Kuala Muda dikejutkan dengan kehadiran dua lelaki mencurigakan yang menaiki sebuah motosikal di hadapan pondok pengawal kira-kira jam 3.35 minit pagi. Suspek dilihat cuba meletakkan sesuatu di pagar itu sebelum disergah anggota polis. Tindakan tersebut menyebabkan suspek terus mencapakkan botol disyaki berisi petrol, menyebabkan berlakunya kebakaran kecil di hadapan pintu pagar sebelum melarikan diri. Berikutan itu, polis melancarkan operasi sebelum menahan suspek berusia antara 25 hingga 41 tahun di beberapa lokasi di sekitar Kuala Muda. Seorang daripada suspek berasal dari Kuala Ketil, manakala tiga lagi dari Sungai Petani. Insiden berkenaan dipercayai mempunyai kaitan dengan tindakan tegas pihak polis menahan ahli dan ketua kumpulan kongsi gelap di Kedah.